Okey dah, elok. Boleh? Ah. Okey, nak minum air apa? Abang, Sam. Abang, sakit apa? Sakit. Kenapa? Abang sakit. Sakit. Abang basah. Abang. Basah. Sakit. Basah. Abang. Hello. Selamat tengah hari, cik. Boleh saya bantu? Abang. Abang Zaki. Ah, dah sampai, sampai. Jom. Ah, Beri. Okay, sabar. Kejap. Nak gerak. Abang ikut sekali. Ya, abang ikut. Abang ikut. Abang.